Sebuah kereta ni, owner mengadu bunyi bising. Katanya kereta dia ni bunyi bising. Dia kata bunyi bising macam minyak itel tak ada. Dia kata macam minyak itel tak naik lah. Tapi saya saja mari dekat bengkel nak tengok apa puncanya kereta ni. Apa jadi bunyi bising ni? Jadi jalan cerita kereta ni, korang tengok dulu video ni. Sebab apa bunyi bising kereta ni? Dan sebab apa dia minyak itel tu tak naik sangat? Dan sebab apa jadinya macam ni? Sebab, mesti ada sebab semua ni. Okey, yang ni oisam. Oisam kereta masing-masing. Oisam yang takut minyak itel tu. Untuk minyak itel kereta korang, dia ada oisam dekat bawah. Untuk tak nak keluar minyak hitam, ni lah orang panggil oisam. Takut minyak itel. Tapi kalau dah macam gini, cara dia ni, kotor macam gini ni, kesel ni kita basuh ni. Basuh, tapi benda ni melekat. Melekat tak keluar, tak keluar-keluar ni. Sebab dia ni pakai kemikal tak campur air tu ni. Guna kemikal tu tak campur air pun tak hilang juga kesel minyak hitam melekat macam kek dia ni. Bakal ladak macam ni ni. Ni pakai kereta ni, memang pakai lunyai ni macam ni cara ni. Pakai kereta sampai mili minyak hitam, apa salahnya sampai mili? Ataupun sebelum mili sampai tu, pergi tukar dulu minyak hitam. Jangan duduk main topak-topak. Bila dah topak-topak, ataupun pakai minyak hitam yang murah, nak jimat punya pasar, macam ni lah jadi ni. Melekat habis ni. Ni basuh dengan kemikal yang tak campur air pun tak ilih-ilih lagi ni. Berapa gel ni? Masa rugi basuh benda ni saja. Basuh hoisam ni. Dia penyakit ni, penyakit ni tak ada ubat ni kalau ikutkan ni. Kalau pakai kereta sebaiknya sampai mili sebelum mili tu pergi tukarlah minyak itel. Jangan duduk main topak-topak ataupun beli minyak itel murah bakar. Lama-lama jahanil lah Enji. Ni sebab ke bunyi bising je ni. Bunyi bising dekat kereta tu, bunyi lifter tu. Lifter. Kalau kereta Camry bunyi bising tu, lepas tu mesti orang mari cari bengkel nak buat ilai ke bunyi bising. Jadi kita buka dia punya oisam, tengok minyak hitam pun tengok lain tu. Buka dia punya oisam, tengok macam ni jadinya. Jadi macam ni tak bunyi bising macam mana. Dia punya mic pun dah hampir nak tersumbat dah ni. Ni sebab ke minyak hitam ni kelalaian kita sendiri. Ni bukan masalah kereta ni. Ni salah diri sendiri. Minyak hitam mai topak-topak, saya sendiri tanya ono macam mana penjaga minyak hitam sebenarnya. Kalau macam ni jaga cara minyak hitam dekat dalam melekat. Owner kata dia sepatut macam ni. Owner kata minyak hitam dia kadang-kadang dia topak macam tu je. Ataupun minyak hitam dia pakai gemuruh. Lebih kurang macam tu lah. Kalau boleh pakai kereta tu janganlah berjimat sangat. Ada duit labur sikit kepada kereta. Sebab kereta terbukanya tak bawa kita pergi ke mana. Kereta pergi ke mana-mana guna dia. Ni nak tukar minyak hitam pun saya. Jadi yang pengguna kereta tu harap-harap jagalah minyak hitam masing-masing. Siapa mali tukar minyak hitam tu, pakai minyak hitam kualiti sikit. Jangan pakai minyak hitam tak ada kualiti. Tidak jadi macam ni. Belakang habis ni. Lama-lama jahat ni kereta. Baik lepas kereta dalam sungai lah. Jadi kereta ni kita dah bersih dia punya oisam belakang, servis belakang, cuci bersih, berkilat. Kita tengok bila start enjin ni bunyi bising lagi ke ataupun dah senyap dah. Terus start enjin. Bunyi bising, bunyi gegel tadi macam kereta kebar tadi hilang dah tu. Sebab kalau ni, owner save bajet nak balik gaya. Modal besar nak beri duit gaya kat anak saudara, saudara tercinta kau nak beri duit gaya belaka. Owner jimat dulu. Tapi lepas ni, terserahlah kepada owner. Terus buka dia punya penutup minyak itel. Lepas ni, kita tengok minyak itel pun, bila buka penutup minyak itel pun, hilang dah. Masalah bunyi gegel tadi macam kereta kebar tadi, hilang dah. Lepas ni terserah pada owner. Kalau owner nak ada bajet lebih nak buat top overhaul, nak cuci lifter. Tapi kalau ada kata owner tu ada bajet lebih, baik buat top overhaul lah. Sebab daripada kondisi engine kereta dia, kita tengok memang kotor lah. Tu lepas kemudian hari lah. Lepas raya nanti boleh je owner nak buat mana-mana pun. Janji buat top overhaul lepas nanti. Sebab engine terlalu kotor. Tu saja. Ciao lari.